Bang. Alah, macam inilah. Kadang-kadang saya menjadi seorang abang, kadang-kadang dia menjadi seorang adik. So, terimalah PS5 daripada saya, bang. Kenapa? Cakap. Kenapa? Orang terawal dapat PS5. So, perasaan? Tapi kau gua jual kat balai. Tak, bang. Takkan jadi 5,000 punya. Harga asal punya. So, macam mana perasaan? Best lah tu. Memang daripada betul lah aku main game. Memang inilah yang diinginkan. Wah. So, saya dah kotakan janji saya, bang. Oh, itu baik. Alright. Zad. PS5. Zad is the best. Next job confirm. Terus. Next job confirm. Eh, tapi Johan tak jalan kan? Tak tahulah. Mungkin dia beli set Jepun. Okay, set Jepun. PS4 lagi rasanya. Takut buka dalam nanti PS4. Kau tak. Aduh. Okay, aku tidur macam ni lah malam ni. Saya kau tidur malam ni. Saya nak koyak benda ni. Haa kan? Saya nak koyak benda ni. Aduh. Macam mana buka ni? Adik jangan kacau. Adik tak mau. Adik tak pandai main. Adik pun nak main PS5. Ha? Adik tak mau. Aduh. Yeah. Okay, abang kau malam ni ke? Tak tahulah, aku dah letih dah ni. Eh, relax dulu abang. Relax dulu, esok-esok. Nanti abang tidur peluk tu, you ambil gambar skeping. Good night dekat dia. Okay, baik. Thank you, guys. Okay. Thank you. Siapa yang inginkan lagi, DM saya. Ada ke? Tak ada.